Kegiatan penipuan secara dalam talian semakin menjadi-jadi disebabkan sindiket ini sentiasa mencari ruang dan peluang menukar taktik untuk memperdaya mangsa. Timbalan Ketua Polis Kedah Datuk Mohd Ros Syahri berkata, berikutan itu pihaknya akan mengadakan lebih banyak program berkaitan ancaman skema yang bertujuan untuk memberi kesedaran dan pengetahuan kepada masyarakat luar supaya tidak terjebak dengan penipuan seperti ini. Beliau berkata, program seperti itu akan dilakukan secara berterusan disebabkan peningkatan kes dari penipuan membabitkan skema secara dalam talian semakin tinggi. Mohd Ros berkata, modus operandi yang digunakan skema adalah sama, iaitu membuat panggilan kepada mangsa menggunakan telefon bimbit. Katanya jarang pihak bank atau jabatan kerajaan menggunakan telefon bimbit untuk membuat urusan rasmi dan biasanya akan menghantar surat kepada individu berkenaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas program Town Hall PDRM Kedah, ancaman skema penipuan versus pengetahuan di Dewan Utama IPK Kedah pada Khamis. Hari sama, Ketua Penolong Pengarah Pengubahan Wang Haram Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Fazli Syam Abdul Majid, selaku panel dan Duta Anti-Scam PDRM, Assistant Superintendent Rahmat Fitri Abdullah. Kebiasaannya skema akan menggunakan line